Baik. Ini soalan topik 12. Nombor 3. Kerusi besi terapung di permukaan air. Ha, nyatakan kebolehjadian peristiwa di atas. Ha, boleh ke kerusi besi terapung di permukaan air? Besi tu berat tu kan? Ha, cuba baling satu. Make sure besi tau. Bukan plastik. Bukan kertas. Boleh ke dia terapung? Masya Allah. Kalau kita baca pun kita macam gelak sendiri kan? Boleh ke dia terapung? Besi pula. Besi kot. Ha, kan? Jadinya kita pun tahu. Uish. Mana boleh. Mesti dia tenggelam pun je lah. Ha, so gitu logik kita ya. Jadi dia kata terapung. Eh, kita macam. Ha, jadi mustahil lah ya. Mustahil. Itu saja soalan ni. Senang sangat. Okay. Insya Allah. Adik-adik boleh fikirkan dengan logik dan bernas. Insya Allah. Okay. Itu saja untuk soalan ni.